Hai, nama saya Halimah binti Muhyiddin. Saya berusia 60 tahun, tinggal di Bandar Baru, Sungai Buloh, Selangor. Saya nak ceritakan satu produk yang saya beli dengan ejen di laman FB, dan produk ni sangat baik untuk saya guna dan amalkan selama 2 minggu. Kerana saya mengalami batuk-batuk, sesama dan sakit-sakit sendi, mesti lutut, sakit pinggang, dan saya amalkan produk Haibah yang saya rasa memang bagus. Hari dengan satu sasis ni saya guna, cuma senang je, cuma minum, koyakkan dan boleh minum. Rasanya pun memang sedap dan manis, kerana ramuannya ialah iaitu ekstrak habatus sauda dan ekstrak biji beria. Ianya makanan sunnah dah halal, dan dianya sangat bagus untuk kesihatan kita, untuk menambahkan kita punya stamina dan imun dalam badan. Dan memang sejak saya amalkan, memang saya rasa sihat kembali, bertenaga, dan batuk pun dah berkurangan, dan sesama pun segala lama hilang. Jadi saya sarankan korang semua cubalah produk Haibah ni, memang bagus untuk kesihatan.